Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazee di game Karpaki Multiplayer. Okey awak kita, untuk kali ni atas permintaan awak-awak kita, dia kata Barindo tak ada ke buat event Ramadan. So jadi kita orang pun plan cari fikir idea apa untuk buat Ramadan kali ni. Biasa kita orang tak buat sangat event Ramadan yang kita. Jadi saya kebanyakan buat event terus event raya tu. Saya punya kereta tak banyak. So ini pun kereta hari raya kita dan ini pun kereta hari raya kita. Saya ada dua buah saja, tapi tak sesuai dengan tema. Dia kata event ni event Ramadan, tapi tak apalah, kita join je lah bagi supporter. Tapi tema berinilah, orang kata berkaitan dengan Ramadan dengan raya, lebih kurang je lah kita. Kalau dia punya livery Ramadan ni, awak kita punya tu ada masjid, ada mercung, lepas tu ada ni lah tajuk Ramadan tu awak kita. Nanti lah kalau ada kereta baru yang update yang terbaru terkeluar, kita akan buat kereta Ramadan satu awak kita. Saya terlupa yang saya punya tak ada kereta Ramadan awak kita. Memang terbayar. So kali ni kita akan menggunakan kereta ni lah, kereta ni padu juga awak kita, sponsor daripada Milo ni awak kita. Dia punya livery pun boleh tahan. Tak tahu lah auto show boleh masuk tak, saya akan minta izin lah. Kalau owner kata boleh masuk, kita masuk. Kalau owner cakap tak boleh masuk, tak boleh masuk kita. Sebab kita dah lari daripada tema. Saya lupa, aduh. Sebab rasanya tak pernah lagi kita buat event Ramadan. Kali inilah daripada recommend orang kata awak-awak kita, Barindo buatlah event Ramadan sekali. Macam tu lah. So ok, kita tengok dulu kita punya task of official ni. Masalah ni awita, official dah kebanyak-banyak saya tak buat awita. Sebab benda ni dia berkaitan dengan orang luar, kita kena saman dia. So we man dengan ni kita boleh buat. So tak apa masa, jom kita akan masuk room. Oh saya bawa siren, tak payah bawa siren, kena buang dulu siren. Okay awita, so jom kita akan masuk kita punya event Ramadan. Nanti event raya kita buat juga satu lagi awita. Tapi kereta mungkin 350Z tu lah saya akan pakai awita. So let's go. Okey awak kita, untuk kali ni kita akan masuk dulu dekat City 1. Sebab saya dengar-dengar khabar owner nak buat karmik di sinilah, karmik Ramadan punya awak kita. Dan inilah first time saya buat event Ramadan awak kita. Tak pernah lagi sebelum ni buat, tapi kita orang pernah buat ni lah. Seperti saya beritahu tadi, event raya awak kita. Sebab event Ramadan ni kita punya sambutan tak buat apa kurang. Kita kebanyakan saya buat drama lah berkaitan dengan tu. Wah. Dia tak apalah, boleh lah dia bawa kereta ni pun kita. Sebelum tu saya nak pergi dekat tempat repair, saya nak tengok setting grafik dulu. Laju awak kita masuk, baru je buka terus ni. Owner suruh saya buka dulu kita. So jom follow saya dulu. Kita akan ni lah, kita akan pergi dekat tempat dia owner bagi tahu saya dia nak buat karmi dekat situ kita, tempat baru. Sebab tempat baru pun boleh tahan juga, dia punya kawasan dia lawa juga. Pemandangan dia pun cantik awita. Tapi saya plan saya nak buat tepi sebelah minyak tu lah awita. Stesen minyak tu kan ada ruangan kosong, sesuai lah situ. Dan saya dah tahu untuk Ramadan ni kita nak buat aktiviti apa, ataupun kita buat drama secara spontan macam tu je awita. Tengok lah, tengok atau kadang. Sebab saya pun tak tahu, kadang-kadang benda kita buat kebanyakan yang sama je lah awita. Cuma perbezaan daripada segi kereta. Biasa diorang awita banyak-banyak, jadi kadang-kadang idea pun kurang lah. So jom kita akan lepak sini dulu, kita tengok dulu owner masuk. Lepas tu dia akan bagi tahu info mengenai pertandingan apa semua benda tu awita. So jom saya akan park dulu dekat sini, kita tunggu dulu. Lupa tukar pakaian awita. Kali ni kita pakai baju poser lah untuk ni sambut Ramadan. Hai lawak lah awita. Wih lawak dia punya kereta awita, terbaik lah. So jom. Okey, so semua kereta tinggal dulu. Kita akan ni lah, kita akan berkumpul dulu. Nanti kita akan dengar info daripada owner lah. So jom kita kumpul sini dulu secara tak langsung lah. Sebab dekat repair dekat lain dia punya suara bak lah. Saya tak dengar suara korang, korang tak dengar suara saya. Itu saya ajak back key sini eh. So okey owner, sekarang ni kita akan gerak pergi ke karmik dulu. Okey awak kita, untuk sekarang ni kita akan mula pergerakan. Sebenarnya kita orang kena kumpul tempat baru awak kita, oleh kerana suara saya dengan suara awak kita tak dengar bila repair dekat kawasan ni awak kita ni. Jadi saya pun kata okey awak kita, jom kita akan pergi ni. Kita akan pergi dekat City 1 untuk buat repair. Kat mana ni? Follow owner tempat baru. Okey, jom bakuh pergi tempat baru.
Okay, jom. Weh, ramainya bawa kereta kelang apa kita. Tak apalah, kereta kelang pun sempena tu juga tu, hari raya. Tak apalah, MR terbaik lah. Jom, kita akan pergi balik ke tempat tadi ya, Wita, untuk kita buat penggambaran karmik Ramadan lah, Wita. Oh, memang padu teruk lah, Wita. Mana owner ni? Saya pula ke depan ni. Apa, dia orang tak ada delivery dah apa? Sebab kita orang ada pertandingan juga nampak tadi. Hui, tahulah kereta laju. Hati-hati sikit. Hey, dia buat kereta kelek, dia buat gala, Wita. Tapi memang padu lah, Wita. Okay, jalan. Kita park dekat sana dulu, dekat tepi stesen minyak tu, Wita. Hoi, event Ramadan ramai juga orang, alhamdulillah, Wita. Ha, full house, hampir full house. Tadi full house tadi. Okay, so dah sampai. Boleh lah park kereta masing-masing. Ha, park. Ha, kita nak ambil penggambaran ni. Hoi, lawa-lawa kereta korang eh, satu-satu eh. Terbaik lah. Mana kereta owner lah? Saya takut tertukar. Saya ingatkan ini kereta owner kita. Rupanya bukan. Mana satu eh? Faiz. Mana Faiz? Faiz, kau pakai kereta apa Faiz? Faiz, kau pakai kereta apa? Tak jumpa ni. Ui, kereta. Oh, ni bah betul. Ui. Terbaik lah. So, okay. Yang lain meh sini. Jom, kita akan tinggalkanlah awal-awal kita untuk susung. Nanti tengok lah background yang mana sesuai. Background stesen minyak ke ataupun background belakang ni. Tengok lah, korang buat dulu susunan. Saya nak ajak kita datang sini. So jom sini, jalan meh. Tinggal yang nak susun tu. Haa, sini semua. Wuih, korang kaya eh. Macam-macam kereta korang bawa eh untuk Ramadan kali ni. Padu. Tak sangka lah. Okay, main sini. Ngelek parah. Sorry lah yang mana lag tu. Tak tahulah, ramai pula tetamu ni nak buka Ramadan nanti. Wih, padu. So, okay, yang dekat sini. Eh, jangan bagi duit saya. Eh, tolonglah korang, jangan bagi duit saya. Sebab saya dah api limited eh. So, saya boleh nak tanya dulu lah. Saya nak bagi duit. Duit raya yang memerlukan. Siapa nak duit raya? Sebab saya punya 49 juta dah ada. Hampir 50 juta. Saya bagi duit raya. Siapa nak duit raya eh? Boleh tak tulis cek tak? Saya rindu. Okay, Afi. Lagi. Saya. Oi. Korang ramainya duit CPN je kau. Ya betul memerlukan ni nak bagi ni. Kalau takut nak join event Cirong ke esok, tu saya tanya. Cepatlah siapa nak. Okey, saya bagi sikit seorang lah. Ramai yang nak eh. Oi, dah belah bagi 3 lah. 3 rasa je. Okey, kita akan bagi duit lah sebenarnya nak beli baju raya nanti. Okey, Dennis dah. Okay, Sky dah. Luke pun dah. Janganlah dia orang bagi 500k awak kita. Paruk nanti saya awak kita. Afiq Zek dah. Pak Samak dah. Kerry dah. Tata dah. Owner pun kita bagi awak kita. Cukup dah 30,000 ni. Macam tak cukup je ni. Okay, Kai, Kamaru, Alun. Oh, cukup kita, mantap. So okay korang, duit ni eh, pakai beli kereta untuk raya nanti eh. Beli untuk kereta raya nanti eh. Jangan pakai buat untuk lain pula. Hai, terbaik lah. Aduh, dia spam balik Wita. Saya nak tengok animation yang mana yang paling best ah. Dia punya pergerakan dia Wita. Aduh, banyak tu. Weh, janganlah spam weh. Weh, jangan spam weh duit. Aduh, kita bagi duit untuk habiskan.
untuk habiskan saya punya duit ni. Sebab duit saya ni 49 juta. Saya takut nanti kan masuk muk susah pula. Hai, korang ni pergi spam pula. Janganlah. Janganlah. Ha, jom ikut saya. Ring, event claim bila Ring? Mungkin lepas raya ko sebab penuh kan. Minggu depan Roblox pula. Lepas tu minggu depan sekali lagi event raya. Tengok lah, kalau sempat saya buat claim sedang. Hey, raya. korang tak ada ni. Cepat gerak. Kenapa korang tak beli? Yang lain buat lah. Buat. Semua orang buat. Wih. Jap. Saya nak tanya, dah ramai-ramai siapa nampak Pak Samak dia tak ada kepala? Si, dia tak ada kepala weh. Ah, betul-betul dalam saya punya tak ada kepala dia ni. Ke saya seorang eh? Ke saya seorang je nampak, jangan macam tu kan. Serang weh. Setahu saya bulan puasa ni tak adalah makhluk tu kena ikat setahu saya lah. Ni datang mana ni? Hantu tu kena ikat. Tak terlekat dengan badan. Weh, dia punya ni badan dia terlepas, kepala dia kena ikat aku. Tu dia datang macam ni eh. Seram ah Pak Samak. Hai, kepala hilang. First time eh, lama dah tak jumpa makhluk macam tu. Kali ni jumpa pula eh. Sebelum ni jumpa juga dekat desert lah, tapi lama dah. Benda tu dah lama dah, tapi jumpa pula lagi. Okay, jap eh, saya nak pergi dekat stesen minyak dulu. Tunggu bawa kita susung dulu. Mana tahu kita boleh beli juadah-juadah ke untuk berbuka nanti. Tapi kafe dia kecil sajalah. Dia punya ni tak macam ni market dekat City One, besar sikit. Hoi. Aha, kedai ni macam tutup je korang sebab awal lagi kot. Rindu mana rindu. Ni saya tengah mencari juadah untuk berbuka nanti. Untuk berbuka puasa nanti ni. Macam mana nak masuk ni? Kedai ni macam tutup lah. Makanan banyak eh, tapi orang tak ada. Tak puasa. Siapa tak puasa ni? Buka kedai. Itulah, awal sangat ni. Awal pula raya tahun ni. Itulah, tak tahu lagi. Apa dia, Luk? Cek belakang, buat orang pergi. Oh, cuba cek jajak saya pergi kat luar. Tak ada lah korang, tak ada. Ni pintu ada sebelah ni, tak ada. Orang tak ada dalam ni. Hei, awal tu beli jalan belakang weh. Cik, plastik istang cik. Nasi putih. Nasi putih, telur mata satu eh. Kenapa dalamnya kosong? Jangan ramai-ramai weh, kantoi nanti. Kantoi nanti weh, jangan ramai-ramai. Saya seorang dah pergi beli, korang pergi lah. Nanti kantoi nanti. Sedau. Nanti kena embus lagi. Hey, nasi pataya. Kau dah minta nasi pataya. Wah, wow, sudah. Lari. Sudah, sangkut. Lari. Vegeta Zara datang tu nak takat yang mana tak puasa. Sini masuk dalam ni, dalam kedai. Oh, ada Pak Haji yang jual. Hai. Macam mana kau masuk dalam tu? Ah, pintu tu tembus. Dah. Belakang tepi sikit. Oh. Cuba lalu. Wow. Wow. Eh, guys, cepat tepat pok baru, guys. Tepat pok baru. Ah, siapa yang pok baru. Makan kat sini, okey. Yang mana tak puasa boleh makan dekat sini.
Tak apa, dia di luar sana, van putih luar sana, dia tak perasan. Ni pok kita ni, pok kita. Weh, ramai tak posa eh. Ramai tak posa eh. Oh, okey, baru saya tahu perangai korang. Oh, tak posa eh. Pak Haji punya kepala ni, Pak Haji punya kepala ni. Keluar je. Macam mana aku keluar, tekan jalan je lah nampak gayanya. Oh, ada pok dia. Oh, hebat lah waiter. Memang terbayar, padu teruk lah waiter. So, kita tekan jalan dulu untuk mengelakkan. Eh, kenapa kereta saya dekat sini ni? Ni, kereta saya dekat sini. Siapa ambil ni? Haa, sekejap saya nak pergi hantar balik ni. Haa, ni, satu lagi sebuah ni. Ada ujung sana sebuah lagi tertinggal tu. Ramadan. Ramadan.